الرحيم. تيغو مادو توان سبحان الله تيغو مادو تيغو مادو تيغو مادو ni madu sidir daripada Yaman. Kenapa madu sidir antara madu yang terbaik, tuan? Minta maaf. Sebab antaranya kandungan dia sangat sesuai untuk perut manusia. Dia tidak akan menyebabkan masalah gastrik. Kadang-kadang kalau kita minum madu kelulut, dia akan ada gastrik sikit. Dia ada masam dia. Tapi subhanallah, antara kelebihan madu Yaman, kita tak boleh nak nafikan. Antara kelebihan dia, kebekatan dia, dan juga rasa dia yang sangat sedap, dan keturunan dia. Tengok. Allahu Akbar. Saya makan sikit. InsyaAllah ana ni syifat. Sebab Allah kata yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh fihi syifa'un linnas. Yakhruju min butuniha, akan keluar daripada perut lebah satu syarab, minuman fihi syifa'un linnas, ada penawar untuk manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok tuan. Masya-Allah, bismillah. Subhanallah. Memang sedap. Makanan syurga. Tahu tak di syurga ada makanan asal? Nah. Allah kata apa? Dalam surah Muhammad ada satu ayat. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من عسل مصفى. أنتر منومن سungai dalam syurga asal madu. وأنهار من خمر لذة للشاربين. Dan ada juga sungai-sungai arak syurga. Nah, arak di syurga bukan seperti arak di dunia. Ya Allah, insyaAllah kita, saya nasihatkan makan, tuan. Kadang-kadang saya tak puas hati, saya boleh makan dengan jari. Ustaz, tak apa. Bakteria takkan hidup. Dia membunuh bakteria. Bismillah. Tahu siapa yang saya suka asal? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam ni, Allah. Assalamualaikum.